noticia. Assalamualaikum. Hello. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Wah, belum nyala. Assalamualaikum. Salam. Hari ini saya kembali. Waalaikumsalam. Apa hari ini Islam sejak? Baru tahu. Adil, assalamualaikum. Bye-bye. Assalamualaikum. Ya lah. Ya. Cepat bodoh. Oh, on. Nak off ni. Bapak mau nak off lah anak. Dia set A. Kompi. Kompi bodoh. Tengah live. Aku balik kera. Aku balik kera tengah. Saya balik lah. Jadi aku low bodoh. Jadi kau nak tidur tadi. Nanti lah. Ha? Eri nak tidur ke? Isteri saya tak kaya. Eh, kiri apa? Eri tengah tidur. Tak boleh tu. Mission failed. Serius lah, bongok. Tahu tak apa? Ambil ke? Mau apa? Ayam je pun. Ada apa? Pin siap. Dominga. Gas. Fire the hole. Eh, betul. Headshot. Mama. Fangi. Tahu lah. Kudu sengah dia pun. Jadi dua hari. Hari. Jadi dua. Ada aku tahu. Datang bongok, datang bongok. Jom. Pulang kau ni. Sial, boleh ikut. Aduh. Satu kokol kanan eh. Gitu ya. Ujung kokol eh, ujung kokol. Satu ujung kokol ni. Satu tribok. Dalam A lah, babi toxic ni buat apa? Kima. Mission accomplished. Ini dia tadi headshot lah. Mission accomplished. Banyak fikir bodoh. Eh? Boleh gitu eh? Tak, tak, tapi nyawa 10 dah tadi. Eh, B. Apa? Berapa lama dah punya tu? Tank. Tank. Tank dia satu tank hero. Last GG ya. Hey. Tadi yang tu eh.
semua SD. Tak ada dua. Mah, pukil lah mah. Kau dengan shotgun. Dah hit dah belum? Dah jauh. Meeting ada meeting. Dengar. I notice that. Saya dua hari. Pak lah. Di. L. Masih dalam L. Sudah luar L sebelah kanan di. Kanan. Double kill. Headshot. Kennedy. Tinggi ya. Ultra kill. Ya. It's okay, Ari. Never mind lah. Yang udah penuh tadi, Ari? Ha? Hit Reaper yang udah penuh? Padahal 3 hit udah. Bila kat A ada satu. A bomb has been planted. Mission accomplished. Rock and load. Kaka. Kaka tu. L. Oh.